Podcast ini mengandungi kandungan sensitif. Tiada kaitan antara yang masih hidup atau yang telah mati. Segala persamaan dengan situasi sebenar atau semasa adalah tidak disengajakan. Anda sedang mendengar Shockcast Original. Shock. Menjadi seorang wanita itu kadangkala ibarat kita berlayar. Sedang asyik mengejar pelangi, lautan badai bertukar tsunami. Kisah wanita-wanita ini penuh syarat dengan hikmah. Hayatinya, jadikan ia medan untuk menilai semula jika musibah itu akibat perbuatan dan kealpaan kita sendiri. Segalanya di hikmah. Cintaku taman terbuka, suamiku banduan di dalamnya. Namaku Khadijah. Almarhum ibu pernah menceritakan semenjak pertemuan pertama, pada hari dia dipinangi dengan penuh takzim, sewaktu dia menunggu cincin emas berlarutan disarungkan ke jari manisnya tanda jasad sudah ditunangi, ayah tak pernah sekali mencintainya. Almarhum ibu pernah memberitahu, semenjak pertemuan kedua pada malam dia dinikahkan, sewaktu dia menunggu ayah menyentuh ubur-uburnya pada malam pengantin. Lepas mereka bersolat sunat berjemaah bersama-sama, ayah tak sekali-kali mendatanginya dengan rasa rindu yang bertunas-tunas. Lebih menyayat dan menyayat hati, ayah mendatangi almarhum emak dengan keterpaksaan, malah bergaul perasaan benci. Namaku Khadijah. Macam yang aku sebut tadi, ini sebenarnya kisah benar yang benar-benar berlaku pada almarhum ibuku. Ternyata kecelakaan perasaan yang pernah meranapkan rumah tangga almarhum ibu dan ayah kini macam berulang kembali dalam rumah tanggaku. Aku pun tak tahu kenapa ini semua terjadi. Bagaikan satu sumpahan keturunan yang tak dapat aku jelaskan logikanya. Almarhum ibu dijauhi ayah bukan sebab soal rupa parasnya yang jelek, sebab almarhum ibu ni perawan jelita. Merenung wajah almarhum ibuku yang tunak itu sebenarnya amat mententeramkan perasaan. Tapi tak tahu kenapa ia tetap mendatangkan benci ayah. Jauh sekali menerbitkan berahi. Mungkin sebab hati ayah sudah terhinggap pada wanita lain. Ya, itu yang aku rasa. Mungkin sebab hati ayah sudah terhinggap pada wanita lain yang bernama Samsiah, yang kabarnya, wow, jauh lebih lincah, lebih ekstrovert, malah gelika berbicara. Ya, Samsiah tak macam almarhum ibuku yang timid, ibuku yang pemalu, yang tiada keyakinan diri, bahkan tidak berani berlebih-lebih. Tapi, soalnya sekarang, aku adalah Khadijah. Aku bukan almarhum ibuku. Namun yang terjadi kepada rumah tanggaku hari ini adalah pengulangan sejarah. Biasanya di sini, suamiku Salman bin Afgan yang telah aku nikahi 5 tahunan lalu terlandas atas nama cinta. Salman adalah lelaki belahan jiwa yang kupilih sendiri. Kami berkenalan waktu di bangku sekolah menengah lagi. Masa tu, aku dalam tingkatan 4. Salman pula dalam tingkatan 5. Soalnya pada waktu itu, akulah yang tergila-gilakan, terkejar-kejarkan Salman. Lantas, aku dengan cekapnya, aku berjaya perangkap Salman menjadi abang angkat. Tapi aku malu nak mengaku yang sebenar-benarnya status adik angkat, status abang angkat yang menggerutuk tu sebenarnya akulah yang pandai-pandai menciptanya. Kan aku tahu Salman bin Afgan pria paling kacak di sekolah. Ya, dia pemimpin muda di Sekani. Lebih hebat, Salman bin Afgan pemain bola sepak paling digeruni. Dia bolehlah aku cakap sebagai senior paling hangat di pasaran. Maka, perlumbaan untuk memiliki hati lelaki bernama Salman bin Afgan ini sesungguhnya datang daripada kerja keras aku, tahu. Aku yang sentiasa pastikan diriku visible di hadapan mata Salman. Usai peperiksaan CJ pelajaran Malaysia,
Dengan keputusan yang paling cemerlang, Salman terbang ke Tokyo, Jepun, mengikuti pengajian software engineering di Tokyo Engineering School. Agak-agaknya, macam mana perasaan aku waktu itu ya? Well, to be frank, sudah tentu aku risau dan takut kalau abang angkatku Salman berubah hati. Maka, aku usahakan juga mengirimi Salman kartu-kartu cinta elektronik yang manis lagi romantis. Cinta seorang adik angkat lama-lama bertukar darjat menjadi cinta obsesif kepada abang angkatnya. Jujurnya, aku malu nak sebut, tapi cinta kami pada pandangan aku menggerutup lagi di talian email. Cuma yang anehnya, Salman masih macam di bangku sekolah dulu, yang berusaha sekuatnya untuk semarakkan balik perasaan sayang tu. Sentiasalah aku. Sebab Salman ni kadang-kadang kayu, kadang-kadang batu, kadang-kadang tolol, kadang-kadang sendu. Tahun keempat pengajian, Salman meminta untuk putuskan hubungan. Mungkin dia sudah tak tertahan lagi dengan teman wanita kurang matang seperti aku yang clingy dan kurang independen. Aku meraung sekuatnya apabila menerima email hitam itu. Ya Allah. Ya Allah. Yang paling mengaibkan, aku pengsan lalu tersedar semula di katil besi bercadar putih di rumah sakit. Kerana apa? Kerana aku kandas dalam cubaan membunuh diri dengan menelan segenggam pil tidur. Ya, aku telan segenggam pil tidur. Kerana ya, fikiran aku singkat. Aku tak boleh berfikir lagi dengan waras dan jelas. Astaghfirullahalazim. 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 Ya Allah, ampunilah dosa-dosaku, ya Allah. Ayah dan kakak-kakakku menghubungi Salman, menceritakan kembali segala yang telah berlaku. Ini sebenarnya bukan kali pertama, sebab terdahulu Salman pernah meminta untuk berpisah buat seketika kerana alasan Salman, dia nak tumpukan seluruh badan kepada pelajaran. Lalu, biasalah, aku wanita drama lagi dramatik kan? Kakak menemui aku tercelepuk di dalam kamar tidur dengan pergelangan tangan kiri berlumur darah, dengan pisau cukur tergelintang di sebelahku, dipintiki darah segar. Ya, aku Khadijah, namaku mulia, tapi aku insan yang hina lagi lemah. Aku tak malu nak mengakui bahawa aku sebenarnya telah mencemarkan nama ini. Ayah dan kakak-kakakku merayu, bermohon agar Salman tak meleraikan ikatan cinta sedia ada. Kata mereka, bantulah kami Salman, supaya kami boleh bantu Khadijah. Demikian kata mereka kepada Salman. Cintailah Khadijah seadanya Salman. Kasihanilah dia, atau dia akan binasa sampai bila-bila. Lalu dengan permintaan itu, Salman menamatkan pengajian lalu pulang ke tanah air, lantas menikahiku dalam satu majlis gilang gemilang. Bedanya di sini, perkahwinanku bukannya diatur dua family macam yang pernah terjadi antara almarhum ibu dan ayah. Sekurang-kurangnya itulah yang aku percaya sampai hari ini. Tapi tanpa aku ketahui, rupa-rupanya sangkaan aku meleset sama sekali. Benar, Salman bin Afgan menikahi aku dengan rela hati. Salman bin Afgan mengawini aku atas dasar kasih sayang. Tapi mataku berbinar-binar, dibutakan obsesi cinta. Kerana yang paling sebenarnya adalah Salman bin Afgan menggoncang tangan Kadi untuk namaku, bukan kerana kasih yang terlalu, namun kerana rasa kasihan yang bukan kepalang. Lalu ia, selepas upacara resepsi berakhir,
Selepas tenda biru perkahwinan dibongkar, selepas bunga-bunga telur yang ranap di pijak anak-anak kecil dipungut semula supaya halaman rumah kembali bersih dan nyaman, sangkaku kehidupan happily ever after yang kufantasikan pasti bermula. Aku salah. Aku salah sama sekali. Seperti aku katakan tadi, sumpahan kehidupan almarhum ibu seperti awan gelap yang berarak di atas kepalaku. Sejarah berulang lagi. Bersama suami belahan hatiku, Salman bin Afghan. Selepas kami mengerjakan solat sunat nikah, dia mendekatiku lalu berkata, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alaih. Wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma jabaltaha alaih. Ya Allah, aku memohon kepadamu dari kebaikannya dan kebaikan apa yang engkau tetapkan kepadanya. Dan aku berlindung kepadamu dari kejahatannya dan kejahatan yang engkau tetapkan padanya. Ya Allah, berkatilah istriku ini atasku dan lindungi dirinya dari segala keburukan perbuatan orang-orang yang dengki dan perbuatan tukang sihir apabila dia telah melakukan sihir dan perbuatan orang-orang yang suka melakukan tipu daya. Sangkaku saat itu pelangi baru bermula. Hati aku apalagi berbunga-bungalah. Tapi aku salah. Aku salah sekali lagi. Rupanya taufan tsunami mulai bergempar. Apabila suami belahan hatiku, Salman bin Afghan, berbisik dekat dengan kupingku, duniaku seperti bergoncang. Wahai Khadijah, isteriku, engkau aku nikahi pada hari ini bukan kerana cinta yang terlalu mendalam, tetapi engkau aku nikahi pada malam ini kerana kasih dan kasihan. Hatiku robek, disiat-siat. Hatiku berkejai-kejai. Kesedihan itu tidak terucapkan kerana lafaz Salman akhirnya menjadi janjinya yang paling ikhlas dalam perkahwinan kami untuk 5 tahun berikutnya. Salman bin Afghan, suamiku, tersepit dalam perkahwinan yang tidak terasas kerana tidak saling mencintai. Dia terperangkap dalam perkahwinan kami ini kerana menghormati permintaan familiku. Dia terpenjara dalam janji penyatuan ini kerana membimbangi keselamatan fizikal dan mentalku. Ya, Salman bin Afghan mengkhawatiri aku masih berfikiran singkat seperti 5 tahun dahulu. Namun yang Salman tidak tahu, sepanjang 5 tahun mengawiniku, sewaktu dia tenggelam menyibukkan diri dengan kerja-kerja pejabat demi melupakan kesedihan kerana tidak mengecap cinta sejati. Aku dan anak tunggal kami, Carmila namanya, menjadi tamu di kelas ibadah dan Al-Quran di masjid berdekatan rumah kami. Lebih kurang 5 kali seminggu. Carmila, Allah, tidak dapat ku ucapkan. Dia anak kecil yang sangat baik dan penyabar. Carmila tak pernah berkerena. Sentiasa tenang dan manis wajahnya
menungguku selesai mengikuti kelas agama. Dalam surah An-Nisa ayat 19, Allah Subhanahu wa taala berfirman, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعدلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Artinya, hai orang-orang yang beriman, tidak halal bagi kamu mempusakai wanita dengan jalan paksa, dan janganlah kamu menyusahkan mereka kerana hendak mengambil kembali sebahagian dari apa yang telah kamu berikan kepadanya, terkecuali bila mereka melakukan pekerjaan keji yang nyata, dan bergaulah dengan mereka secara patut. Kemudian, bila kamu tidak menyukai mereka, maka bersabarlah, kerana mungkin kamu tidak menyukai sesuatu, padahal Allah menjadikannya kebaikan yang banyak. Sewaktu aku mengisahkan kisah cinta ini kepada kalian pada jendela bulan Ramadan ini, Alhamdulillah, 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 rumah tangga kami masih utuh bertahan. Salman bin Afgan masih berusaha belajar untuk mencintaiku demi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Kerana kami sadar Islam tidak mengharamkan perceraian, namun ia menjadi hal yang paling tidak disukai Allah Subhanahu wa taala. Maka ya, Tolonglah puputkanlah doa kalian. Semoga rumah tangga kami terus bertahan dalam hujan dan panas, dalam ribut dan taufan. Amin ya Rabbal Alamin. Sesungguhnya, perbuatan membunuh diri merupakan perbuatan dosa besar. Larangan bunuh diri ada ditegaskan dalam Al-Quran, seperti dalam surah Al-Nisa ayat 29. Janganlah kamu membunuh dirimu. Sesungguhnya Allah adalah Maha Penyayang kepadamu. Allah melarang tindakan bunuh diri kerana hanya Dia sahaja yang berhak mengambil kehidupan. Nabi SAW pernah bersabda, yang artinya, barang siapa yang membunuh dirinya dengan sesuatu, ia akan diazabkan dengan itu di hari kiamat. Hadis riwayat Bukhari. Kepada para pendengar Syok Hikmah, ayuhlah kita bersama-sama mengukuhkan tajwid, meneguhkan iman dan menjauhi perkara-perkara yang merugikan.